Seorang pegawai polis berpangkat ASP ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Kelantan bagi membantu siasatan kes pemberian rasuah bernilai RM11,000. Pengarahnya Rosli Hussain memaklumkan suspek dipercayai menerima rasuah daripada dua tahanan agar tidak mengambil tindakan terhadap kesalahan mencuri dan menganiaya binatang. Suspek ditahan pukul 3 petang 11 Jun lepas di pejabat SPRM Kelantan. Siasatan mengikut Seksyen 17-A Akta SPRM 2009 yang boleh membawa hukuman mengikut Seksyen 24 Akta sama. Suspek direman 6 hari bermula semalam hingga Rabu depan.